Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Menjadi pengguna yang berjimat cemas ataupun pengguna yang berhemah. Pada pendapat saya, lagi bagus kalau nak ni jadi pengguna yang berjimat cemas. Kenapa? Sebabnya nak berjimat ni tak perlu fikir banyak. Kan? Kalau kita tutup kipas masa tak guna tu dah kira jimat dah tu. Jimat elektrik, jimat bil. Itu ataupun kalau kalau nak pergi shopping ke beli barang tempatan. Kenapa? Sebab barang tempatan tak ada ni, tak ada cukai import. Okay, kenapa kenapa lagi bagus daripada pengguna berhemah? Sebabnya pengguna berhemah dia mesti pandai merancang. So kalau pandai merancang boleh boleh ni boleh jadi pengguna yang berhemah. Okey, macam apa? Contohnya kalau kalau nak pergi shopping macam macam contoh macam tadi lah. Boleh dia boleh sediakan satu list nak beli barang apa. Walaupun dia tak tahu harga sebenar berapa, tapi dia boleh kurangkan wang sikit daripada situ. Okay, macam tu kalau nak jadi pengguna berhemah. Sebab tu so kalau kalau bagi student lagi bagus jimat lah. Okay, terima kasih.